Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. 13 penghuni rumah kebajikan bernaung di bawah syarikat yang disiasat polis dipercayai jadi mangsa liwat. Perkara itu dikesan menerusi laporan polis dan soal siasat yang dijalankan menerusi Op Global. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata sebelum ini terdapat 4 mangsa mendakwa diliwat. 9 lagi mangsa pula dikesan dalam fasa kedua siasatan. Hampir 400 kanak-kanak dan remaja diselamatkan polis dalam siri operasi membabitkan rumah amal di Selangor dan Negeri Sembilan Rabu lalu. Dalam pada itu, Jabatan Bantuan Guaman diarah menyantuni kanak-kanak dan keluarga yang jadi mangsa jenayah seksual serta eksploitasi di Selangor dan Negeri Sembilan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Hazlina Osman Said berkata mangsa terlibat ditawar khidmat pendamping Guaman. Tegasnya, kerajaan tidak akan berkompromi dengan penindasan terhadap kanak-kanak.